bayangkan, seketika kadang-kadang saya duduk, saya fikir, jika Allah tak bagi banyak derita, alangkah sombongnya aku ni. Alangkah, kadang-kadang kita tengok satu benda, kita kesian, dan kesian kita tu sangat dalam sehingga ia membawa dalam fikiran kita. Kita pun tanya, daripada mana perasaan ini datang kepada aku? Dulu aku tak ada benda ni. Tapi bila kita ingat balik, daripada banyak pengalaman lain yang datang kepada kita, hidup, kadang-kadang manusia, antara benda yang paling kita takuti ialah nifaq, hipokrisi, munafik. Tuan-tuan, ramai orang nifaq, orang yang bila dia duduk di bawah, dia pretend macam bagus, tapi hakikat yang ada dalam dirinya tak bagus. Dan ia satu penyakit yang sukar untuk diubati. Penderitaan, pengalaman pahit yang Allah beri pada kita akan menjadikan tuan-tuan lebih baik dalam hati, sehingga kita akan fikir, manusia ini kadang-kadang sangat angkuh sehingga dia tak boleh ditundukkan dengan nasihat orang, dengan cakap orang. Sehinggalah apabila datang kepadanya satu ujian yang besar pada dirinya, dia pun bangunlah tengah malam, ya Allah, tolonglah aku, ya Allah, kesiankan aku. Tuan-tuan, dalam keadaan tuan-tuan selesa, tuan-tuan baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Tuan-tuan tahu makna seperti mana saya tahu makna. Tidak ada ilah melainkan engkau. Maha suci engkau, sesungguhnya aku termasuk di kalangan orang yang zalim. Nabi dalam hadis Muslim kata, tak ada seorang Muslim yang doa dengan ini melainkan Allah mustajabkan doanya. Kata Nabi Yunus alaihi salam, wa dhannun idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin fastajabna lahu fanajjaynahu minal gham wa kadzalika nunjil mu'minin. Dan Dhannun, Nabi Yunus alaihi salam, ketika dia pergi dalam keadaan marah, dia tinggalkan tanggungjawab yang Allah beri pada dia, dan dia sangka, kata Allah, kami tidak bertindak kepadanya. Lalu dia masuk ke dalam perut ikan, ditelan. Fanada fi dhulumat, dia menyeru di dalam zulumat, dalam kegelapan, plurals, jamak, kegelapan, lebih pada tiga ke atas. Kegelapan laut, kegelapan perut ikan, kegelapan malam. La ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh dhalimin. Tidak ada ilah melainkan engkau, maha suci engkau, sesungguhnya aku termasuk di kalangan orang-orang yang zalim. Allah kata fastajabna lahu, kami sahut doanya, wa najjaynahu minal gham, dan kami selamatkannya daripada duka cita, wa kadzalika nunjil mu'minin, yang demikian itulah kami selamatkan orang-orang yang beriman. Hadirin dan hadirat, sahabat tanya Nabi, ini untuk Yunus sajakah? Nabi tahu. Nabi kata tidak. Allah menyebut wa kadzalika nunjil mu'minin, yang demikian itu kami selamatkan orang-orang yang beriman. Kita duduk dalam keadaan senang sambil minum, hati kita gembira, kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kita tak ada feeling, kita tidak dapat merasa nikmat bertauhid, kita tak dapat rasa nikmat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
hanya Engkau yang kami sembah dan hanya Engkau yang kami mohon pertolongan. Kita tak rasa, kita tidak rasa nikmat untuk duduk dekat dengan Allah, sehinggalah pada satu ketika Allah mencampakkan derita kepada kita. Kita baca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Kita merasai nikmat bagi setiap kalimah yang diungkapkan. Hadirin dan hadirat, kita tidak meminta derita, tapi derita banyak mengajar orang dan mengubah orang menjadi baik. Kita disuruh minta jauh daripada derita. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan. Ya Allah, aku minta jauh daripada duka cita dan bimbangkan, bala ataupun kesusahan yang nak datang. Al-Imam Ibn Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah menyebut, kadang-kadang ada orang yang masuk syurga kerana dosa. Ada orang masuk syurga kerana dosa. Dia elok-elok macam biasa, sombong. Dia kata aku tak buat salah apa, aku bersih. Sehingga tiba-tiba dia terjatuh ke dalam dosa, dan dia rasa dia amat bersalah, dan dia rasa dia amat menyesal. Dosa itu mengganggu hidupnya, sehingga dia mencari Tuhan dengan sungguh-sungguh, beristighfar, minta ampun, sujud dan menangis. Lalu dia pun diampun oleh Tuhan dan menjadi dekat pada Tuhan. Dosa tak bagus, kita tak patut buat. Tetapi hikmah Allah Azza wa Jalla dalam memilih makhluk-makhluknya, satu keajaiban dalam hidup yang saya kadang-kadang tak dapat faham dan tuan-tuan tidak dapat faham, tapi orang yang melaluinya faham. Fulan yang kita tengok begitu teruk dulu perangai, sehingga kita rasa dia ni memang macam ahli neraka, kita sangka buruk Tuhan. Subhanallah, kita jumpa pada satu hari dia lebih baik daripada kita. Allah mengetahui apa yang ada dalam hati, jantung hatinya, apa yang kita tidak tahu. Zahir yang buruk pada mata kita, mungkin ada beberapa inti batin dia yang Allah suka, yang terselindung daripada kedua mata kita. Sebab itu bila kita nak berhujah dengan orang, nak menolak orang, hendaklah kita menjadi satu orang yang begitu jujur berinteraksi. Kita kata yang kita zahir saja, kita tak hukum batin orang. Saya nampak awak zahir awak salah begini, soal awak dengan Allah Ta'ala hanya awak yang